Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya HAZWANI binti KUDART, pelajar BIOTEKNOLOGI PERTANIAN SEM 8 Universiti Sultan Zainal Abidin, ingin menerangkan tentang makanan ternakan lembu. Encik Zainal dan Puan Rosita adalah penternak lembu dari Seri Medan, Batu Pahat, Johor. Mereka telah menternak lembu sejak beberapa tahun yang lalu. Lembu-lembu ini diternak di dalam kawasan kebun milik Encik Zainal. Untuk lembu-lembu ini meragut bebas. Solution. Ni dia barang untuk menghilangkan bau. Yang ini gula merah. Cair gula merah lah. Molasses. Molasses. Okey. Untuk menyedapkan rasa dia lah, untuk molasses. Okey. Campur dengan sedikit garam. Sedikit garam. Garam batu Garam. Daun sawit, kita campurlah pelepah-pelepah, ataupun kalau tak nak daun sawit, ni rumput makanan dia betul lah, nefil. Kita adunkan bersama bahan-bahan tadi, molasses, garam sedikit, dan solution ni tu. Dicampurkan, digaulkan dan diperap. Dalam pemerapan ni, dia punya ketahanan boleh tahan sampai 3 bulan. 3 bulan. Jadi apabila kita ketiadaan bahan makanan, kita boleh kasihkan ni lah. Kita boleh food stock lah. Stock. Bahaya ni. Ni cahaya bahaya ni.